Assalamualaikum dan salam sejahtera. Rangka kerja asas aset terkawal selia RAB yang diusulkan oleh Suruhanjaya Penerbangan Malaysia, MAFCOM, dilihat tidak sejajar dengan wawasan kemakmuran bersama WKB 2030 ke arah mewujudkan negara berpendapatan tinggi. Presiden Kumpulan Air Asia Penerbangan Bo Ling Gan berkata desakan pengawal selia itu untuk meneruskan elemen punitif bertentangan dengan semangat WKB 2030 dalam meningkatkan kuasa beli rakyat. Beliau berkata RAB yang dirangka MAFCOM sepatutnya menawarkan lebih banyak peluang kepada rakyat Malaysia dan mengurangkan kos penerbangan. Jelasnya, Malaysia Airports Holding Berhad MAHB dilaporkan merancang untuk membelanjakan 5.2 bilion ringgit bermula tahun depan sehingga 2022 dan sebahagian jumlah itu adalah untuk sistem pengendalian bagasi dan aerotrain baru di KLIA. Katanya MAHB juga tidak pernah melibatkan syarikat penerbangan dalam hal pembangunan lapangan terbang termasuk rancangan untuk menyediakan perkhidmatan pemindahan antara KLIA dan KLIA2. Ujar Lingam sebagai badan kawal selia, MAFCOM bertanggungjawab mempertahankan dan melindungi hak penumpang awam bagi memastikan mereka menerima perkhidmatan setara dengan caj yang dikenakan. Namun menerusi pelaksanaan RAB ini, ia menjadi seakan-akan terpisah daripada semangat dan visi negara. Pasaran Wall Street ditutup kukuh pagi tadi. Ia berikutan lonjakan hasil bond kerajaan yang membawa kepada penanda aras tertinggi dalam tempoh 3 bulan. Selain keyakinan pelabur yang semakin memuncak terhadap rundingan perdagangan antara Amerika Syarikat dan China. Sementara itu, bursa saham utama serantau diniagakan bercampur-campur pagi ini. Beralih ke pergerakan pasaran saham dan mata wang tempatan, Bursa Malaysia memulakan urus niaga pagi ini pada aliran lemah hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM KLCI turun 2.24 mata kepada 1607.09. Sementara itu, nilai mata wang ringgit pula diniagakan kukuh pada 4.126 berbanding dolar Amerika daripada 4.143 yang dicatatkan petang semalam. Sekian detik niaga, salam hormat.